Tapi kita nak bincangkan satu topik utama iaitu kerancuan bahasa Melayu di media sosial. Tapi kita bukan nak sembang-sembang kosong tau. Betul tu. Kita sembang-sembang santai, santai je. Eh so tau. Kita nak kaitkan dengan isu semasa yang tengah berlaku sekarang. Banyak yang tengah berlaku sekarang ni. Jadi jom kita bahaskan. Isu apa ya yang tengah berlaku sekarang ni? Hmm, apa pendapat korang semua? Dan isu sekarang ni banyak berkasi isu bahasa terutamanya bahasa kebangsaan semakin terdi dalam kalangan uh, generasi muda Hmm, kalau saya lah kan, saya rasa hmm, kalau untuk bahagian parlimen tu selalu sangat kita tengok guna bahasa yang bercampur Bahasa Inggeris dicampurkan dengan bahasa Melayu Tak boleh macam tu sepatutnya, betul tak? Betul, macam Macam tadi tahu je apa yang awak sampai tu Tak apa, apa, kita jangan sebut isu tu hari ni, okey? Okay. Uh, kita akan membincangkan tentang pengaruh bahasa asing Media sosial Komunikasi formal Yang semakin dilupakan Penguasaan tata bahasa yang merosot Dan juga globalisasi Serta budaya popular Macam K-pop sekarang ni Yang menyebabkan berlakunya kerancuan bahasa Di media sosial Bet Cik Aina ada nak cakap apa-apa? Bet betul Betul tu apa yang awak cakap tu, Myra Dan bukan sahaja benda yang awak cakap tu menjadi isu tapi ada kesan terhadap kemahiran begitu dan juga mendengar juga terutamanya dalam kalangan kanak-kanak kat sekolah banyak berlakunya bahasa-bahasa yang mereka terpengaruh dengan bahasa media sosial Betul tu kita lihat kita lihat remaja-remaja zaman sekarang ataupun murid-murid zaman sekarang dia terbiasa dengan uh, bahasa Indonesia yang dilihat daripada YouTube short seperti Anomali sekarang macam Anomali apa tu? Tuntutu sahur. Ah. Jadi, tak boleh tu Dia orang telah, telah terpengaruh Dan dia apa Dapat adukkan bahasa Melayu dan bahasa Indonesia Jadi benda tu macam bahaya lah Untuk bahasa kita sekarang ni Itulah saya pun perasan juga yang macam dalam tiktok tu Orang suka sangat guna kata macam santuy lah Anjay lah Aduh tak elok tu kata-kata macam tu Okey, ni sesi pengenalan je tau. Sekarang ni barulah kita nak masuk kepada segmen yang betul, iaitu pengaruh bahasa asing. Ah, uh, Azim ada apa-apa nak bagi tahu ke? Eh, banyak ah kalau saya tak bagi tahu. Sejam bokas ni, tapi kita buat 30 minit je untuk hari ni. Okey, baiklah. baru-baru uh, ni ada kajian daripada UTM yang yang kata penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan belia makin merosot sebab, pengaruh bahasa asing yang keterlaluan Sebab uh, banyak pengaruh kepada media sosial Kadang-kadang uh, surat khabar pun dah tercampur aduk dengan bahasa Inggeris Jadi, itu benda yang kita boleh helakkan dan boleh meningkatkan lagi bahasa Melayu kita untuk uh, masa kini Ya, betul tu. Bercampur dengan bahasa-bahasa asing tak sepatutnya berlaku Lebih lagi, surat khabar yang kita biasa jadikan rujukan, betul tak? Betul Masalahnya kita ni terlalu biasa dengan bahasa rojak ni Lagipun kita bukan peka pun dengan apa orang cakap dalam bahasa Melayu penuh Dan dia akan uh, menyebabkan pendengaran kita ni tak terlatih Dan menyebabkan kita tak dapat tangkap suatu ayat yang betul Betul tu Encik Aina Bila nak betul-betul secara formal Kita jadi kekok Dan tak yakin, tak lancar Sebab bila kita dah biasa dengan gaya santai dan ringkas Dia akan menyebabkan kita menggunakan gaya santai dalam uh, macam ujian audial uh, pertutur bahasa Melayu jadi itu boleh meredakan maka dan menurunkan trade a uh, student pelajar-pelajar Malaysia betul lainlah masa kita yang tengah serba santai sekarang ni kalau dalam situasi-situasi formal tak sepatutnya diamalkan kalau kita tengok TikTok Instagram Twitter Ramai yang guna ayat macam I rasa macam awkward je Ataupun dia tu very clingy Campur aduk Lepas tu Jadi macam pelajar-pelajar ni Generasi muda ni mudah terpengaruh Mereka pun gunakan dalam karangan Hmm Apa nak jadilah Betul Bosa anak muda zaman sekarang <laughs> Terus ni saya rasa saya nak bincang tentang uh, lebih mendalam tentang media uh, sosial dan komunikasi formal ni Uh, Azim ada pendapat ke tak? Pendapat saya kan, iaitu saya bukanlah jenis yang baca buku tapi pada satu hari kan saya tiba untuk buka website Dewan Bahasa dan Pustaka. Ah uh, Dewan Bahasa Pustaka ada keluarkan pernyataan baru-baru ini. Mereka risau sebab gaya bahasa dalam media sosial makin jauh dari norma bahasa Melayu yang standard. Iya yeah, betul. Jadi, uh Bahkan uh, Dewan Bahasa dan Pustaka pun susah nak uh, terjemahkan bahasa-bahasa sekarang ni Sebab kadang tu tidak memberi maksud yang jelas pun uh, Kalau untuk mesej pula, saya tak dapat datang malam ni Macam perkataan saya tu disingkatkan jadi S.Y. je Jadi kita nak maksudkan apa sebenarnya bila kita dah terbiasa guna perkataan-perkataan macam tu Dalam karangan, dalam penulisan formal, dokumen-dokumen rasmi pun kita guna macam tu jadi menyebabkan macam memalukan lah kan negara kita sendiri Betul tu Cik Umaira Apa yang awak cakap tu Kita ni biasa sangat dengar dan kita buat ayat ringkas Dalam uh, aplikasi WhatsApp, Telegram, Instagram dan sebagainya Menyebabkan anak-anak muda zaman sekarang Ataupun masyarakat di Malaysia ini Tak dapat bezakan antara Tu adalah bahasa rasmi ke bahasa santai Sampaikan ada yang uh, ada yang uh, Baru isa sama ada tu bahasa Inggeris ke bahasa Melayu Teruknya masyarakat zaman sekarang hmm. Inilah yang kita nak katakan uh, Masyarakat sekarang kurang sensitif dan tak ada kesedaran tentang bahasa Melayu kita ni Betul tu Cik Umairah uh, Dan bila kita bercakap pun, kita cenderung guna gaya yang sama Tak ada intonasi yang sesuai, tak ada susunan idea yang jelas Jadi orang pun tak faham apa yang kita nak sampaikan Betul tu, kita boleh lihat uh, Kalau ikut uh, mereka umur generasi emas uh, sekarang susah faham apa generasi muda untuk sampaikan macam generasi muda nak nak kata tolong ambil file file tu uh, dalam bahasa Inggeris jadi golongan uh, tua ni tak dapat uh, memahami maksud yang sebenar tu tak memahami tu satu boleh menjejaskan pendengaran juga tau sebabnya kalau lah keluarga saya kan Hazim, Aina, mereka pun dah terbiasa. Contohnya kita generasi muda kan selalu guna kata asli lah. Dengan bapak, -bapak saya sekali seling lah macam tu. Tak boleh macam tu. Wow, Kalau dah ni terbiasa ni, kan. Ni. Lah. Sama ha, kalau saya pun macam tu juga Jangan kalau jumpa keluarga cakap formal macam hari-hari <laughs> Saya nak makan nasi <laughs> <laughs> Ya betul Jangan cakap mas formal kan? Jadi kita yeah. sesuaikan mengikut keadaan lah Cukup. Tapi yang jadi masalahnya sebab dia akan jadi seisu tata bahasa tu lah Betul tu uh, bahkan kan dalam laporan keputusan SPM tahun lepas ramai pelajar yang gagal nak bina ayat yang gramatis Kadang mereka tak pandai pun nak guna ayat yang berbunga-bunga Sedangkan bahasa Melayu kita ni kan penuh dengan keindahan, kesantunan Macam kita guna contohlah uh, pokok kelapa Kita boleh pa uh, pakai perkataan pokok seribu guna kan? Betul tu, sampaikan ada yang guna dialek bahasa negeri dalam karangan Sampaikan ada yang tidak boleh uh, membezakan maksud peribahasa ada yang tertukar-tukar bagai awu dengan tebing dikatakan bagai awu dengan sungai macam mana tu? Aduh, pening. Okeylah, kalau cakap pasal dialect ni kan. Uh, Cik Aina orang mana? Oh, saya asalnya, saya asal di sini. Tapi, saya uh, menetap di Kedah. Oh, uh, Cik Azim pula? Saya berasal pada negeri Siti, Wang Tahu tak siapa? Haa. Saya berasal asal pada negeri Kelantan. Oh kalau saya saya dari negeri Terengganu, Pantai Timur lah. Geng oh, Pantai Timur terasa kecik saya kat sini <laughs> <gegeben> jangan macam tu takpe, <testerUB> bagi banyak beras <rianz peng friend> <Surprisingly> okey hmm, Azim ada tak nak bagi contoh-contoh mudah ke macam pasal tata bahasa yang lemah sekarang ni yang berkaitan dengan menulis dan ni buat korang susah nak faham apa yang kita cakap ayat kita tu apa okey, saya nak petik pada kata Encik Umar tadi uh, yang saya katakan Aku kesan SPM banyak gagal. Banyak aa, pihak ibu bapa menyalahkan pihak guru aa, dalam kes ni. Bagi saya, aa, bukan semua salah guru. Bagi saya, itu semua salah media sosial. Ataupun ibu bapa yang tidak cukup daripada sejak kecil. Kenapa? pada umur lima tahun dah bagi handphone. Aa, jadi, murid-murid dah terbiasa dengan bahasa Rojak ni dalam jadi dalam penulisan karangan pun dia orang dah terbiasa untuk, untuk ikut a uh, tulisan tu. Macam ikut uh. Ha Cik Aidan pula jangan rasa kedih pula kat sini. Sila kamu cakap. Tak, <laughs> tak. Bagi saya apa yang Cik Azim cakap tu betul dan ni sebenarnya banyak je kegunaan dia dan kemudahan kita boleh cari je maklumat tu sepantas kira tapi kita kena gunakan dengan sebaiknya bukannya kita guna tu kita lalai, kita tak buat kerja Kadang-kadang, generasi zaman sekarang ni banyak menyalahgunakan teknologi dan tak menjadikan teknologi itu sebagai bahan untuk mencari maklumat dengan sebaiknya. Sebagai contoh, kita boleh ambil anak-anak uh, muda zaman sekarang ni banyak lalai dengan aplikasi TikTok. Tapi mereka tak dapat uh, intipati daripada aplikasi TikTok tu. Mereka boleh juga belajar macam mana nak bina ayat sarangan tu dalam TikTok daripada cikgu-cikgu PM -cikgu yang ada dalam tu. Tapi mereka menyalahgunakan dengan menari-menari macam tak elok so apa pendapat daripada Cikgu Myra sendiri saya pun rasa macam tu hmm, contoh-contoh mudah lah sekarang ni kan kalau lah uh, dalam penggunaan bahasa uh, memang jarang sangat orang nak ceritakan benda-benda yang berfaedah dalam TikTok tu lebih kepada budaya-budaya popular je yang banyak uh, buat video dan sebagainya lah kan uh, tapi Cakap tentang tu juga, saya nak sentuh pasal macam perkataan-perkataan ringkas yang digunakanlah dalam TikTok dan sebagainya. Contoh, uh, macam perkataan diambil dengan ambil. Kalau uh, biasanya lah kan, masyarakat macam sekarang ni, terutama generasi alfa kot, uh, dia orang jadi macam agak keliru. Perkataan tu boleh digunakan untuk bila diambil, ambil. Kat mana sesuai ayat tu? Kan Tapi kalau kita faham bahasa dengan betul Kita tahu Kalau diambil ni adalah untuk ayat pasif Ambil ni pula adalah untuk ayat aktif Betul tak? Betul hmm. Bagi saya kan aa, Penggunaan media sosial ni Ada yang positif Kali ni ada email deliver Email deliver tu Banyak dilengkapi dengan kemudahan Seperti chat PT Dibina e AI Dan banyak-banyak lagi Jadi murid-murid Boleh buat semua kajian Dalam aplikasi delima tu je ha. Oh lah, ya ke? Saya pun baru tahu hari ni Cik Aina biasa guna ke? Ya, yes, saya sangat suka kalau guna tu nak cari rujukan Kita nak cari maklumat-maklumat Especially kita ni budak di Institut Pengajian Tinggi Jadinya kita kena cari nak rujukan tu Rujukan terkini daripada 2021 sampai 2025 kan Jadinya senanglah kita nak guna dalam Tak siram berterusan Contohnya macam kita pada sekarang Oh, eh, faham Hmm, saya pun rasa kan bila kita gunakan rujukan-rujukan macam ni Bila kita dah membaca, kita dah faham dengan baik kan Kita pun nak bercakap pun kita takkan jadi ragu-ragu Kita boleh membezakan nak guna perkataan-perkataan telah ke, akan ke, sedang ke Pada uh, situasi yang sesuai Betul tu Encik Umairah ha, Jadi sekarang ni uh, bukan setakat tu je sekarang ni saya nak sentuh pasal globalisasi dan budaya popular. Budaya popular? Hmm, korang tahu tak apa? Banyak saya tahu budaya popular ni. Uh, budaya popular sekarang TikTok kan? Haa, oh, ya. Yeah. TikTok memang selalu guna. Saya pun Dan bukan takat tu sampai sekarang ni budak-budak punya -budak, budak, budak semua dia suka budaya K-pop. Sebab apa dia orang cakap Hmm, idola-idola K-pop tu semuanya kacau-kacau belaka. Betul ke Cik Mai Aduh, saya rasa kita orang Melayu pun uh, segak sengak juga. kita itu kenyataan. <laughs> <laughs> Okey, sekarang ni budaya popular luar macam K-pop, Hollywood, anime semua tu sangat dominan dalam media sosial kita, betul tak? Hmm. Saya sendiri pun selalu tengok drama Tapi kita tak boleh terpengaruh Macam bila kita tengok cerita tu Gunakanlah uh, subtitle bahasa Melayu ke Supaya kita ni uh, Bukanlah maknanya macam kita tak perlu belajar bahasa asing tau Tapi bila kita gunakan bahasa uh, saya tu bahasa Melayu kadang-kadang macam -kadang saya yang malas sangat nak membaca ni Lalu itulah saya akan belajar tata bahasa Sebab tak, subtitle ni semestinya ditulis dengan cara yang betul. Betul, betul Saya pun bukan saja tengok Korea drama Tapi saya akan guna tengok uh, drama China Tapi itu bukan membataskan saya untuk saya memahami sari kata bahasa Melayu jadi gua kita kena guna dengan sebaiknya bukannya kita guna untuk benda yang lalai. Ya, yeah, betul. Jadi, uh, ramai-ramai sekarang ni kan eh. lebih pasti eh uh, nyanyi lagu Korea. Baik tengok uh, a dari satu ke dua dah pandai nyanyi lagu Korea. Saya ni yang dah umur 18 tahun pun macam ni lagu apa ni? Jadi, cakaplah lagu ni, lagunya ni apa tu yang yang viral tu. Avatar Avatar tu kan. Uh, after, after ha. Tengok wire tu sekarang dia ah, white. Yeah. Lagi-lagi tu ke kumpulan Blackpink tu yang famous tu. Oh. Timing kan Abus tu cantik orangnya Saya tak tahu lah Blackpink orang saya Blackpink <laughs> Saya tak tahu Saya tahu apa Saya tahu Wing lah Nama Rock dulu Klasik Klasik kan ni Okay um, Tapi kan Itulah lagi satu kan Kalau kita orang Melayu sendiri pun Lagu-lagu Melayu pun Dah dicampurkan so, Dengan much kosa much, kata Interest Dan singkatan Dalam lirik lagu uh, Sorry lah ya Phone saya ni pun Suka bercakap sekali Lagu-lagu uh, Melayu pun makin banyak menggunakan kuasa kata Inggeris dan sikatan dalam lirik-lirik lagu. Hmm, contoh ringkas, hmm, ada tak lagu yang korang biasa dengar uh, campur Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris? Ya eh, ada, ada. Semalam tu saya dengar Spotify kan, saya dengar-dengar lagu yang saya suka. Tiba-tiba kan Spotify kan lagu macam Ba'alih kan, kan lagu seterusnya kan. tiba lagu tu nyanyi-nyanyi, eh tiba lagu Inggeris. Macam ikan po'aduk. Macam saya tak suka dengar macam tu. Tapi kalau boleh nak dengar lagu bahasa Melayu yang cukup Apa? Yang full lah, kan? macam penuh lagu bahasa Melayu Macam tak ada pasal uh, bahasa rojak pun dalam diri lagu tersebut uh, ha, betul Oh, bagus lah ya, Encik ya. tu saya rasa dia orang buat lagu tu Kita nak tarikkan perhatian generasi muda zaman sekarang Sebab generasi muda zaman sekarang ni Tak suka dengan lagu Melayu yang melalut-lalut ni Dia orang banyak macam campur-campur bahasa Nak tarik anak-anak muda ni Dengar sama-sama Tapi benda tu tak elok sebenarnya Ya yeah. Uh, sebelum mereka buat lagu-lagu ni, mereka tak fikirkan apakah kesan kepada generasi akan datang ni Jadi, uh, kita tak naklah bahasa Melayu kita ni uh, semakin beredarnya zaman, semakin ditelan zaman, kan? Okay, jadi uh, lagu lagu sekarang ni kalau boleh, producer uh, macam ubah sikit lagu tu Memang boleh tarik populariti uh, anak-anak muda Tapi kita nak fikir juga jangka masih panjang uh, Ya betul-betul-betul Lagilah susah kan kalau untuk cikgu-cikgu bahasa Melayu tu Macam mana nak terapkan pada murid-murid Kalau lah mereka ni dah terbiasa dengan lagu-lagu yang macam tu Macam yang awal-awal tadi uh, Kalau bukanlah pasal lagu kan Yang Cik Aziz sebut pasal apa tu anomali uh. ha Haa kan bercampur tu Indonesia dengan bahasa Melayu tak elok macam tu sebab ya kita adalah uh, negara yang serumpun tapi bahasa Melayu kita agak berbeza dengan bahasa Indonesia betul tak? Hmm? Untuk pengetahuan Cik Azim dengan Cik Umairah Anu Mali tu juga dia boleh mengurangkan meng, uh, kecerdasan minda otak anak-anak muda sama sekarang dan dia tak elok tu lagi pun uh, ibu bapa juga perlu menghadkan masa anak-anak mereka boleh menyebabkan mata ni rabun Hmm, betul lah tu Bukan setakat pendengaran dengan pertuturan je boleh beri kesan Tapi mata pun jadi rosak kan Betul. Hmm okeylah Eh uh, Ada idea lain lagi ke Azim, Rina? Saya rasa dah tak ada lah Ada lagi ya segmen? Hmm saya rasa pun takde uh, tak ada Tapi saya cuma nak cakap lah kan Bila kita bercakap ni kan Uh, kita suka sangat tiru gaya luar, betul tak? Betul. Kalau kita tengok orang Malaysia lah terutamanya kot Bukan nak, bukan nak menyentuh sensitiviti ya Saya pun orang Malaysia kat sini ah, ha. Kami semua orang Malaysia Betul, betul. kami ada kat pengenalan Nampak je muka macam orang luar tu Macam Islam <laughs> tu, tapi kami ada kat pengenalan tu Aboi, <laughs> ah, kemain jual diri Ni bukan saya okay, cari jodoh ya okay. Bukan-bukan Maaf maaf mau <laughs> tuan masih terlupa kan kita ni ada segmen lagi satu kesan terhadap kemahiran bertutur dan mendengar dah macam mana cik Aina tahu saya pula tak tahu ni korang dah ada, ada kacau apa-apa ke -apa, saya tak tahu ni oh saya lupa nak tahu tadi oh oh okeylah macam tu sekarang ni kita nak bincangkan tentang kesan terhadap kemahiran mendengar dan bertutur kat sini lah kita nak kena tekankan lama sikit sebab apa? Sebab kemahiran mendengar dan bertutur ni sangatlah-sangatlah penting untuk setiap individu Sama ada kita ke, budak-budak ke, orang tua ke, semuanya penting sebab uh, Melalui mendengar dan bertutur ni, dia akan efek kepada satu komuniti tu, betul tak? Betul-betul Jadi semua yang isu kita bincang tadi, bahasa asing, uh, media sosial, tata bahasa, budaya luar Semuanya berkesan langsung pada dua kemahiran penting, iaitu Minda pendengar dan bertutur. Haa, ya, yeah, betul betul. Bila kita kurang dengan bahasa Melayu yang betul, jadinya kita kurang faham uh, kalau ada orang cakap bahasa yang formal. Jadi, pernah kita pun tak terlatih untuk tangkap contoh hmm. ayat yang lengkap dan betul. Ya, yeah, saya sendiri pun kadang-kadang keliru sama ada ayat tu formal ke tak formal. Ha, hmm. oh. ah, kita right. yang dah jumpa ni payah. Pening lagi yang budak-budak tu kan. Es dan bila kita sendiri bercakap, kita tak ada kuasa kata yang cukup. Ayat kita tu jadi tergantung. Aduh, memang macam ni lah sekeliling kita macam-macam gangguan. Tapi tak apa, kita enjoy je. Apa, buat ni aku nak. Ayat kita jadi tergantung, idea tak tersusun. Benda-benda ni selalu lah macam saya cakap tadi ada dalam dokumen rasmi, karangan. Um, kalau macam kita sendiri, assignment kita kan kerja kursus kita tu rakan-rakan kita sendiri pun minta pukang kita punya ayat betul tak? betul betul Perisa saya pun bukanlah macam apa aa ikut teman lah tapi saya cuba seraya upaya untuk betulkan -betul kenapa penggunaan bahasa Rojak dalam perisa saya tu ya betul betul kita tak boleh biasakan benda tu betul? kita Sebelum kita nak hantar pun Kita fikir dua tiga kali Kita baca doa macam-macam tau sebabkan kita nak bagi hati pencara kita ni hmm, Sejuk tengok apa pun kita ni Hati besi doa ni Itu boleh Doa tu doa juga Tapi kita kena usaha juga Mencaga oh, okay. rasa kita sendiri Okay Um, Uh, bila kita guna bahasa, uh, macam saya cakap tadi lah bila korang semua kan kita sendiri keliru dengan bahasa kita jadi kita akan jadi kurang yakin sebab kita tahu kita tak fahsia mana betul tak? jadi kadang-kadang kita pilih untuk baca tak apalah hantar lambat sikit ataupun macam nantilah sikit buat sebab susah lah nak cari maklumat-maklumat ni betul ke ayat macam ni? betul tak? jadi kadang-kadang kita ataupun ada juga orang yang cari jalan singkat dia nak hantar cepat-cepat je terus kerja khusus tu dia guna je jalan yang selamat letak je bahasa rojak aku kalau perlu tak boleh lah macam tu kan hmm. Ya, bagi pendapat saya macam kalau kita nak hantar tak siram berkenusan ni dekat persyarah kita ni dia tak perlu pun untuk nak apa tambah masa tapi kita perlu Periksa dulu semua kosa kata kita, tata bahasa kita, apa semua. Jangan kita ambil leka benda tu semua. Ya, yeah, yang ni kita boleh kaitkan dengan jangan nak tangguh-tangguh masa. <laughs> Saya okay, ada satu lagi uh, kesan besar uh, Satu lagi kesan besar ialah Hilangnya kepakaan terhadap intonasi dan nada Bila kita banyak dengar konten luar Kita Kita tiru sebutan uh, Mereka macam Kita tengok YouTube daripada luar macam uh, Mr. Beast selalu lah uh, Kanak-kanak tengok Mr. kan Jadi uh, Penggunaan bahasa Melayu tu dah campur aduk Jadi, Macam mana dia, tu? Boleh buat contoh? Tak saya contoh Ha saya dengar kad kadang nak jumpa sekarang kan Saya balik beraya itu kan Cakap Ha uh, mami Nak water Wish saya pun tak cakap nak water Saya kata nak air je Ha ha budak zaman sekarang macam Memang hebat Tapi dia boleh merosakkan Apa Gunaan bahasa, <tuk> bahasa Melayu tu Ha Jadi dah campur aduk itu akan beri kesan jangka panjang ha, dalam bahasa Melayu kita akan lebih besar, ha. tak lama lagi jadi bahasa Melayu akan pupus lah Ya yeah, <tuk> ya yeah. Lepas tu kan, uh, kalau cakap pasal bahasa Melayu ke Pupus ni, saya nak sebut tentang Intonasi dan Adah Melayu. Intonasi dan Adah Melayu ni adalah satu bahasa yang penuh dengan kelembutan, keindahan. Tahu tak kalau kita dengar bahasa-bahasa Melayu klasik dulu, macam ayat apa kan? Hmm, Aina ada idea? Hmm, saya pun. Rasa bahasa Melayu ni kita biasanya orang orang dari dulu kalau terutamanya golongan wanita dia orang sangat sopan dan lembut, -lembut bila bercakap. Bukannya mereka nak menggoda lelaki dan sebagainya tapi itu memang cara penggunaan internasi intonasi bahasa Melayu itu sendiri. Ya, yeah, betul. Um, jadi macam kalau bila bahasa Inggeris ke bahasa uh, Korea ke dicampurkan atau bahasa Indonesia sendiri pun dicampurkan dengan bahasa Melayu ni kadang-kadang mereka guna dengan cara yang agak kasar lah sebab dia dicampur aduk kan contoh macam yang Hazin cakap tadi kan tapi kalau kita gunalah ayat lain contohnya Mami, hari please Faham tak? Macam benda tu macam nampak kurang ajar, macam tak ada adab Sedangkan kalau dalam kita guna bahasa Melayu yang betul, kita mungkin boleh cakap Mami tolong ambil air untuk saya boleh? Betul tak? Jadi hmm. akan ada satu nada yang lembut Ibu bapa kita pun akan sejuk hati okay. <laughs> Betul tu, daripada nak marah, dia macam tak marah kan? Hmm. Okey, kita berhenti sekejap ya sebabnya sekarang ni tengah azan. Kita kembali sebentar lagi. <laughs> Okey, kita sambung pada uh, apa yang kita bincangkan tadi. Kita bincang pasal intonasi dengan nada kan tadi kan? Hmm. Hmm. Yeah, sekarang saya rasa nak sebut pasal kemahiran mendengar lah pula yang terjejas dengan uh, mesej ringkas macam yang awal-awal tadi tu kan? Ha? kita bila kita guna message yang uh, ringkas ni kita dah boleh nampak dah seorang, seorang seseorang tu dia ni jenis yang tak sabar faham tak maksudnya dia akan tulis ke kan dengan singkatan sangat-sangat sebab nak cepat dengan alasan nak cepat tak boleh lah macam tu kan uh, Mungkinlah orang cakap benda ni lebih kepada satu kemahiran menulis kan Tapi bila kita menulis dan kita baca benda tu Kita akan aplikasikan dalam kita punya pertunturan Betul tak? Betul, Betul so, saya setuju Okey, okay, ya. Okay, okay. yang ramai kat sudah Pengaruh emoji dan sikatan dalam komunikasi kita uh, Bila kita guna, biasa guna emoji macam emoji gembira Dalam dalam media sosial seperti WhatsApp uh, Saya tidak langsung kita kurang belajar cara nak tunjuk ekspresi perasaan dengan kata-kata jadi ini yang akan melemahkan kemahiran betul-betul kita ha, laku. hmm. ini akan buat kita jadi kurang mahir lah kan tak ada sifat empati sebab kita tak pandai nak ekspresikan kita punya emosi dengan baik. Kita tak tahu bila kita nak tunjukkan sokongan, bila kita nak tunjuk simpati pada seseorang atau kita nak tunjuk penghargaan bila contoh so, orang, orang bagi hadiah pada kita ke kan. Hmm. Kita tak reti nak tunjuk rasa gembira, rasa terharu tu. Itu senang cakap kalau orang Inggeris cakap tak ada common sense tu tapi nak buat macam mana China sama sekarang ni terlampau bergantung pada teknologi Ya, yeah. jadi bila kemahiran mendengar, bertutur, lemah kita hilang keupayaan untuk berinteraksi secara de, secara orang kata apa, berkesan ini bukan sahaja bagi kesan dalam akademik tapi dalam hubungan sosial kita, kerjaya kita, kan? Jadi, apa yang kita boleh simpulkan bahasa kita memang cermin kita kalau kita tak jaga, siapa lagi? Dan daripada media sosial lah, bahasa Melayu berkembang dan dipandang gah. Betul? Jangan malu untuk guna bahasa Melayu kita. Tak kisahlah bahasa Melayu tu betul ke, kita guna salah ke, tapi guna je bahasa Melayu. Tak perlu untuk kita nak meninggi-ninggikan sangat bahasa penjajah kita ni. Ya, yeah, betul. Bahasa kita ni bukannya statik pun tapi ia hidup, berubah dan berkembang mengikut peredaran zaman. Bahkan bahasa Melayu dulu pun dalam sejarah dijadikan bahasa lingua franca tau. Hmm. Hmm. Tu lah ah. Saya dah terpokas <laughs> ni Okay Terima kasih korang Sebab dengar sampai habis Kalau korang suka Topik ni Share dan komen Pendapat anda semua Nak guna bahasa santai tu Boleh Tapi biarlah berpadu-padu. Jangan sampai Merosakkan bahasa ibunda e Jaga bahasa Jaga budaya Jangan jaga saya pula Kita jumpa lagi Dalam episod seterusnya Tu pun tahu jodoh kita Buat ke Teruskan <laughs> berbahasa dengan jiwa Sambungkan sekadar daya maafkan saya atas uh, kesalahan saya hari ini. Yang baik itu dat yang baik itu datang kepada Allah, yang buruk itu datang kepada saya sendiri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ingatlah saya, eh bukan bukan. Ingatlah bahasa jiwa bangsa. Okey, begitu sajalah segmen kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.